Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala Rasulillah. Kita nak belajar kali ini sunnah yang Nabi buat ketika turun hujan. Bila turun hujan, antara doa yang Nabi baca, Allahumma sayyiban nafi'ah. Wahai Allah, jadikanlah hujan ini limpahan air yang bermanfaat. Kemudian ketika hujan pernah turun, sahabat melihat Rasulullah keluar pergi ke hujan. Kemudian fahasara thawbahu, Nabi angkat sebahagian jubah dan air hujan pun kena pada sebahagian tubuh Nabi. Sahabat tanya, lima sana'ta hadha ya Rasulullah, kenapa kamu buat begitu wahai pesuruh Allah? Nabi jawab, li'annahu hadithu ahdin birabbihi, sebab dia adalah makhluk yang baru diciptakan tadi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ia adalah rahmat, kata Imam Nawawi dalam syarah Sahih Muslim. Nabi nak hujan yang merupakan rahmat itu terkena sebahagian daripada tubuh badan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka mustahab, kata Imam Nawawi, kita ambil sikit ayat tu, sapu muka pun boleh, sapu badan pun boleh. Semoga dengan amal sunnah ni dapat mengalirkan keberkatan dan redha Allah dalam kehidupan kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.